Jom travelog bersama Cikgu Wan. Kita lihat tempat-tempat yang okay, kita dah sampai destination kita. Welcome to the Heritage Resort and Training Center. Bismillahirrahmanirrahim. Welcome to the paradise. No, welcome to the Heritage Resort and Spa Training Center. So kita dah sampai. Memang bawa. Eh? Mau bawa ke? Oh, apa dia ingat tak gini? Okay, kita kat mana ni? Di Heritage and Resort and Training. Kita ada abang, sekejap lagi akak bagai bang. Oh, adik. Okay, kita nak bercuti kat mana ni, dik? Mana, dik? Kat mana? Di Heritage. Ada pantai? Kat mana ada pantai? Hai. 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 Sekejap. Ambil video dulu. Mama. Sebab pipi matuk tu. Pipi matuk. Mana bilik kita? Hi sis, kita kat mana? Hi, kita sekarang berada di Putra Heights. Di Heritage. Putra apa? Di Heritage. Di Heritage. Di Heritage. Tempat baru. Cakap bilik macam pengantin era 60-an. Hello, kita kat di Heritage Resort and Spa Center. Okay, jom adik. Mana bilik adik? Tunjukkan. Okay, ni bilik ada. Okay. Buka lampu, switch on the lamp. Mak mana mak? Mak situ. Situ. Dekat. Oh, agak lemah. Okay. Angin kebayang. Wow, kita ada aircon. Ada aircon tak? Beritahu, adik beritahu. Ada sini. Oh, aircon. So, di bilik dia. Switch on. Mana? Okay. Dia ada single dengan queen. So, dia ada apa lagi? So, we got my stuff. Kena tak situ nak kunci kat? Adik, we got my stuff right here. Let me just open it. So we got this as lemon tea. My wallet. And the grand final. My tablet. Let's go. We put some sticker in it. Let's go. And I'm right here because so we're here because, you know, it's kind of a little bit fancy resort, yeah. And, this is the Heritage. Okay. Baru buka on aircon. So single, mama single lah. Oh, TV ada. Cari.
Ada lembek, boleh tak lembek? Ya. Kata boleh pi kosong ni, tapi kata single ruo. Tapi 100-100 apa? Murah 110. Ah boleh? Boleh. Kata single ruo boleh. Jadi bawah. Ambil yang bawah ada boleh pi. Tak apalah tidur. Hai. Ibu tak mandi ke? Mandi. Ni teman ni kali. Ada ke apa? Ya ya. Buka buka buka. Ada ke? Ada gap. Oh biasa. Kosong je. Macam mai rumah ni. Oh, tak ada situ. Biasa lah, boleh lah. Boleh lah 100-150. Boleh lah. Eh ekon. Ekon tapi ada ekon. Mak ambil orang tu sini. Nama. Ke mana bilik abdi? Ya, ni bilik ni. Ha. Ni gambar dia tangga gimana? Gini. Okey, jap kejap lagi. Okey, ni mana? Bilik Datuk. Sejuk. Datuk, sejuknya bilik Datuk. Ni berapa 170? Besar. Ha. Dia bagi sekali ni. Ni sini. Bayar 15. Oh, extra 15 ya, tile. Okay. Okay, just we gonna go swimming and okay, see you later. Okay. Beli nasi so kudu lah. Tengok ni lah panas. Bos dah tengok ni. Bos lah panas. Bos lah panas. Okay. Ni jalan pergi ke kolam eh? Kolam ya, kat sini? Kolam kafe. Oh, kolam dengan kafe kat sini. Wah, ada kafe. Oh, sini kafe dia. Hah? Mana yang saya? Hang kan sah Hamidah. Saya kok datang ah. Hamidah. Kamu sah Hamidah. Hah? Wah, ada burger. Ada burger. Hai. Hai. Mana saya? Ni Korea Utara, Korea Selatan. Kau kan nak siap amuk? Utara. Ni kedai Miss jaga kedai ni ke? Oh siap kan? Ajumah. Oh dah ada burger. Check up kitchen. Oh macam-macam ada. Start bina nasi Dewi. Habis? Start. Okay. Oh, so golek kita naik ke atas gitu? Gitu. So, ni jalan nak ke kolam. Okey, daripada sini kita naik kolam. Dalek kau? Dalek? Kali mulai kali yang ni dalek kali dalek. Oh, sudah so, saya adik, tunggu. Adik mana ke Pak Su kali lah. Tak usah, tak usah. So, ni the heritage. Kita orang punya bilik kat sana. Area sana bilik tu. Khalif. Boleh ha, boleh ni. Ambil memang di sekali. Ah, tak apa. Dah aku nak tunggu. Tunggu dia ni. Ni Khalif tu. Aku mesti Khalif tu. Dalam ni kau. Eh, boleh. Oi, dah leh habis dia. Leh ni, Pak. Oh, dah leh. Cik Su lepas kau. Kenapa pelampau? Lagi tu orang tua ni tak apalah. Sudah. Budak-budak tak boleh, budak tak boleh. Ah, itu tak boleh. Kalih. Kalih, beringat Kalih. Mana, apa? Aiden, tak boleh.
Oh, ada di sana ada di sana. Mana nama kakak Ali? Ali nak berapa ni? Ada. Boleh. Boleh Aiden, boleh Aiden. Aku kereta. Nanti dulu. Oi, jangan dulu. Eden, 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 sihat, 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 Eden, Eden. Eh, syak ke tu? Lah, aku rasa apa syak, syak. Lepas ke tu? Lepas ke tu syak? Oh, soalan syak nanti dulu, nanti dulu. Mandi sini dulu, ha. Kali tengok orang juga. Oh, ni dah ledoh ni. Kita nak turun pun tak ada. Kau mana kat dia? Mana Umi? Syah, mana Umi? Apa tu buka bilik ni? Mana Pak Su? Pak Su tengah makan nasi. Dah lagi, aku telefon tak jawab. Mama. Mana Mama? Tak. Okay, how? Aki tak apa dah leh. Yeah. Hey, Jesse. Aiden! Aiden! Dale ke Kif? Kif? Aki dale ke? Ya. Ah, tujuh, tujuh, Syak. Gelek. Gelek tu, Syak. Syak. Gelek tu, Syak. Tak ke mandi? Tak ke mandi? Budak-budak ni. Yang bos yang kecil ni lah. Oh, ada yang kecil. Panas, dik. Eh, panas tak panas ke siap ni? Matuk bilik B berapa dah? Matuk dia besar ke? So how? Oh, hamna saya ya. Alhamdulillah. Oh, sama lah. Ada masa nak suka. Ambil bilik. Kereta kat sana. Sebab di sini kita park kereta. Luaslah kawasan dia. Tempat nak letak. Ini almari. Dia ada baju. Almari. Kettle.
kenapa teruk sangat ke toilet dia bos? Hah? So kita tengok toilet. Sudah. Kecil je ya. Tapi okey. Bersih. Oh, sinki dia kotor nak. Udah ya, apa pun kau tim macam ni. Cek suami comel dah buat udah. Assalamualaikum. Ada tak? Banyak nak ambil duit tak? Duit kalung. Dia tak sini, dia tengok kaku. Dia tengok, dia tengok kaku. Takut dia macam. Berapa jadi? Kera. Kera. Kita ni bukan ni. How do you feel? Buat rasa-rasa. Gila gendek Kera ni boleh. Dale kaki. Dale juga anak ni dale. Dale, dale. Anak ni dale. Aki, aku tak pergi. Tinggi-tinggi aku tu kaki pek. Ha? Ngai buat sendiri ke Datuk? Ah, ya, buat sendiri. Tunggu beras. Beras. Tunggu beras nak jual. Oh, ada beras. Ayolah, kita tengok. Ada dengan saya tengah jalan. Eh, jauh dari mana? Ada dia lekat tu. Yang ni. Ha, mai abe. Jauh ke? Jauh ke? Kena kaki ya. Ada kaki dia. Mai nak ambil nak gaji kat tadi. Okey. Eh, mana? Kat sini ada. Takut kita bawa tiga kan tak sempat lah, tak boleh kita. Oh, tak boleh. Sejore ni sejore lah bayang. Sejore lah betul lah. Sejore 50. Sebab tanya. Sejore sesetengah. Tapi yang ikhlas 50 ni. Ni je kok. Nek. Saya awak nak ambil tiga je kok. Tak tahu ni je. Nek je. Nek je. Kalau ambil tiga je rugi. Tak ada ikhlas. Adik nak apa je? Ya tak ada. Apa je? Adik tak ada. Jadi ngai juga. Tak bagi muka malam ni tak apa je. Dia kepik yang habis dia je. Tak seorang lain. Kakak adik. Tak seorang lain. Oh, besar jore dia. Ya, apa pepik. Lah, pen jahat saya. Okey, kira-kira. Jom, jom, jom. Jom, jom, jom. Cik Sur lagi juga. Cik Sur ambil video. Jom. Umi tak pergi. Jauh ke pergi? Kita nak pergi tengok apa sih? Pergi tengok orang memancing. Orang mengail. Oh, mengail. Mengail ke memancing? Mengail. Okay. Baik, kat sini pakai casting. Casting? Ah, casting orang. Artis. Macam casting. Macam depan tu Korea tu. So, pelaku. So, kita... Weh, buat undun tu lah. Om? Haa? Haa, Zah? Haa, Zaham dia? Cinta? Cinta? Iba, tu bit-bitu ni kan dia patah lalu. Ya. Haa, gipah ni. Kan bawa lagi. Ha, pinjam kereta. Usah apa malah boleh ni? Boleh, kau sudah macam? Ngai. Ada udang ke? Molek, baby. Yata. Oh, tak ada ngai.
senang dapat ikan. Nak ya dah. Oh, boleh, boleh naik ke sana? Ada ikan lah kot dia. Ya. Pakai hidup letus lalu dia. Boleh juga. Kau mengai? Eh? Anak kau memancing? Dik bagi kata-kata, dua kata apa tu? Dua patah perkataan. Ha. Cuba ya, dik. Hello. Dik. Adik banyak dah. Apa perasaan adik? Jadi cili padi artis. Apa perasaan adik? Jadi artis. Adik. Dia malu. Dia malu apa pasal? Alah. Pasal adik ni. Nak jatuh. Kami aku cuba tengok. Upe-upe ke apa tu? Ke dia apa dia upe? Ajar sikit. Ha? Tengok, ajar sikit kita. Oh, tu ke apa? Itu, lalu-lalu kata orang ada Pak Ngai. Tunggu dia, ke? Ewi. Dek, jangan main gitu, main gitu. Balik. Besar saya ni. Besar? Oh, besar dia beri. Dia besar mesti ikan besar. Eh, apa dia? Oh, ni ikan contoh ni. Ni apa siapa ni? Dia apa, bang? Siakap, kerapu. Oh, apa dia ambil siakap lah, beri. Sutong ada? Udah ke sutong? Tak ada. Kalau pegon. Yang mana, bukan lah? Oh, gitu. Tak. Ada Datuk D. Berapa lama dah Datuk D dalam arena ni? Dia dah tak tahu dah. Kecil luar Datuk D. Tak tahu dah. Cuba bawa masuk. Oh, dua udah. Dua ikan mana dia? Oh, ya. Kau tengok dia. Oh, lepas lagi. Kau tengok Wanak TV. Kau tengok? Wanak TV? Wanak TV. Oh, Wanak. Oh, jauhnya. Pandai berdi mancing. Abdi Omar mancing. Sekarang kita kat mana? Cu bro. Guys, korang boleh tengok. Fashion mesin ni berfungsi nak keluarkan ikan. So, oh, selama ikan, ni ikan kat mana dalam peti? Dalam peti. Gentle ikan. Oh, lagi. Kat mana? Ya. Oh, kau tengok tadi dia. Bakal dia faham banyak-banyak ubi dia. Oh, dia lepas sikit-sikit. Oh, pakat belah lagi. Ambak ikan tu. Oh, kau pakat ni kau ni. Ikan. Oh, tu dikauk tak luar kali dia. Oh, lauk. Anak ikan? Bapak ikan. Oh, dia lepas ikan, ha? Oh, okay. Ni macam. Itu dia dah dapat ikan besarnya. Banyak dapat, ha. Papa mula. Cara. Papa suka abu. Aku nak macam ni. Tanya soalan. Abdi, kalau boleh ikan, lepas tu kita kena bayar pula ikan ke dia. Boleh. Syarif kata kena pergi bayar, dia kira pulut apa ekor. Haa, naik puluh iya kau sekilo berat. Satu tu sawa. Dia takut. Kalau teman-teman, bau dah imbang berat tu, so, bau dia dah mana ya ni? Abang mewah ke apa tu? Okey, ambil ikan dalam got tu siap-siap. Duduk, ambil duduk. Jangan. Boleh dah?
Oh, duk kena hujung-hujung kau. Oh, rezeki dia. Besar, besar. Dek, best tak? Oh. Apa? Kalau gerok tu tali dia tu, ada ikat? Oh, kalau tak gerok? Oh, gitu banda adik. Iya. Papa. Oh, panda adik. Apa gerak tu ada ikan tadi? Oh, sekolah macam. Nanti dia macam bawa adik beli pun. Boleh. Eh, molek takut takat orang ni takut mu masuk dalam kolej. Takat ambil kau aku. Adik dah takut dia. Kau dia pula tak takut si. Kau nak pergi balik kolam pula ni? Ha, pula. Dia lagi balik kolej pula. Jom. Awak akan asyik lah. So malam ni kita nak pergi tengok orang mengair lagi. Dapat ikan ke tidak? Ya Allah. Ramai orang ke? Ramai ke? Aku pergi. Papa? Papa tak dapat pergi. Papa kelip dah? Papa kelip dah? Okay lah. Ramai banyak tu lah orang ni. Kau beri ya? Ramai orang ni. Tak sekolah lah. Malik-malik ramai gini mu orang. Belakang rumah mama tu. Gini? Kolam sampai ke malam. Kolam pancing. Bau burger eh? Ni. Bau burger ni. Ada kedai ke jual? Apa ikut dah? Ha? Apa ikut dah? Banyak je kolek. Ya. Mana bimbi? Bila aman dulu. Ha, mana? Apa ikut dah? Apa ikut dah, Mame? Mana sok tu? Dapat? Oh, mana? Oh, kena si pegi tu pun di Mame. Oh, sok, Mame. Oh, 2.4 kilo. Oh, rezeki. Rezeki dah boleh makan aku. Oh, kalau nak tobek ah. Nak tobek ke? Eh, dok saja. Tak ada kata di patan tadi. Gedak ni tak ni. Kalung jelah. Gedak. Lu syak jaga tu. Ha ni lah. Pergi tu tengok. Tak aku tak pergi tu. Tak, tak mau mari pergi tu. Kira tak? Ha, lagi apa? Lagi. Kamu tu.
Sila terah. Ya, terah. Ha. Ha. Taik kan? Lepa, lepa. Lepa apa tu? Ha, sudah bang. Syak hati ke tak? Eh? Kan syak buat? Tarik-tarik dulu lepas tu. Tak nanti. Apa mu tutup muka? Apa tutup muka? Pak dah syak aja. Apa pergi kat syak mana? Jom eh? Jom suruh lah tu ada ikut. Ni lo cik suruh ikut. Cik sampai yang yalah. Buat abang hangat. Bau ikir hanya. Toti. Takut. Terah lah bang. Ha, terah. Takut patuh. Dia takut patuh. Eh, tak patuh. Dia buat kan tarik. Oh, dia beli koci-koci pula. Hai Syak. Ini Syak. Budak handsome yang pemalu. Syak molek Syak jatuh. Ha. Ha. Kita buka tali ni. Oh, tu dia. Aku takut. Dapat ilmu. Okey tak? Tak gerak eh? Okey, lepas pula bang. Sikat lagi. Ada orang belakang bang, lama sahut dia. Okey, lepas tu? Ah, okey. Ah, gitu ya. Ini apa guys? Ini tadi kita tadi. Ah, ini dia ya. Ini dia terang kau mai. Pak berden pak pas dia tadi. Ah. Dia tak lepas ikir dah ke apa, Mek? Tak ada lepas ikir dah. Oh, tak lepas lah. Oh, tak lepas. Kalau sakut tali buat gitu lah. Tepi papa. Boleh apa? Tak tahu. Ada sini ya? Ha? Yang dapat dia ada sini. Baik. Tak yang. Abi dapat dia.
belum. Tapi dapat kat sini dia. Mata? Tak dari petang tadi tak sempat. Bapak tukar hantar dengan tadi. Tukar. Nak balik tu homestay 300.5 dekat dengan kolam mengail. Kolam memancing. Terima kasih, selamat jalan. Thank you, goodbye. The Heritage Resort and Training Center. Sekarang kita dekat Nami. Nami Island, Pantai Senok. You duduk mana, Ma? Patah ke mana, Ma? Patah Senok. Kita kat mana? Sekarang kita kat mana, Cucu Buruh? So, guys, korang kena datang. What we call Nami Island. Enjoy the life. Mbak, di mana nih, Mbak? Mbak, di mana kita nih, Mbak? Hah? Mbak, kita di mana nih? Di pantai, ya. Okay, you. Okay, you belakang kita bawa ni. Ada kalanya di sini, ya, cantik banget, ya. Wah, Datuk D. Habis dah percutian kita hari ni, ya? Hari ni cuaca tak apa boleh. Oh, jadi tak menggalakkan sangatlah. Tapi jalan mana? Jadi next percutian kita gimana agaknya, Datuk D? Dalam perancangnya itu nak apa ni? Hari Jumaat ni nak pergi ke Bukit Luar Beach Resort. Ada Datuk D cuti sama. Okey, Datuk D jumpa lagi. Okey, bye-bye. Bye. Jangan lupa like, share, komen dan subscribe. Follow IG dan TikTok Cikgu Wan WNZ channel.